أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل الكرام لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد محمد أن محمدا عبده ورسوله نصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله Qul saykum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal man aqul Saudara muslimin dan muslimat mukminin dan mukminat mustamiin wal mustamiat yang dirahmati Allah yang dikasihi sekalian Alhamdulillah terlebih dahulu saya syukur pada Allah dan saya mengajar jadi tuan-tuan semua jom kita syukur pada Allah taala banyak-banyak malam ni kerana Allah Ta'ala masih bimbing kita, gerakkan hati kita untuk berada dalam majlis ilmu. Tuan-tuan, muslimin dan tuan, Muslimina, muslimat dan rahmati Allah. Acap kali, berapa kali dan banyak kali saya abang. Sebenarnya, bukan kerja kita ni. Berada dalam majlis ilmu ni bukan kerja kita. Kerja Allah subhanahu wa ta'ala. Yang melapangkan hati kita, yang gerakkan hati kita yang gerakkan tangan kita, jari kita untuk tekan jari kuliah-kuliah online kadang-kadang sebagainya ni ni semua adalah kerja Allah Subhanahu wa taala. Walhal handphone kita tak apa canggih sangat pun, macam handphone saya pun tak apa canggih sangat tu yang gambar ni ramai orang komplain gambar tak apa clear. Ya, iyalah handphone kita murah aja. Tapi ada orang handphone dia lagi mahal daripada kita beribu-ribu harga dia daripada kita tak teringat langsung untuk gunakan handphone itu untuk tambah pahala sikit yakni mendengar kuliah-kuliah ilmu majlis ilmu ataupun disebut oleh nabi raudatul min riyadil jannah antara taman-taman syurga Allah adalah majlis ilmu jadi bukan kita nak abang kita baik kita bagus dah kita nak abang syukur ya Allah hai. Kita boleh gunakan segala kelebihan hmm, Teknologi yang ada ni Untuk menambah pahala ha, Ni ciri-ciri suatu orang Islam yang baik Apa yang dia ada, dia fikir Apa kebaikan yang boleh dia buat Untuk tambah amal Dia lihat rumah dia Dia fikir, apa rumah ni aku nak buat Supaya boleh tambah pahala Dia lihat kereta dia nampak kereta tu apa aku nak guna kereta aku ni untuk tambah pahala. Kan? Dia lihat dia punya jawatan, ting jawatan, pangkat yang besar, kuasa yang dia ada. Maka dia fikir, apa aku nak guna kuasa aku ni supaya ada contribution untuk Islam. Ada sumbang untuk Islam. Sama lah juga, dia ada handphone. Maka dia nampak handphone tu bukan semata-mata handphone. Tapi dia nampak handphone tu supaya satu apa nama satu platform, satu wasilah, satu jalan untuk dia menambah aman uh, Kan? Untuk tambah pahala Macam saya lah, saya kalau Kalau saya guna medium kuliah di masjid dan di surau Secara konvensional, cara lama ya? Kita mengajak di kuliah masjid Jadi, audience kita nah, Ada lah, lebih kurang 100 orang, 150 orang Kalau masjid yang besar, kan? Masjid yang kecil, surau dan sebagainya ada 80 orang, 70 orang. Tapi Alhamdulillah apabila kita gunakan teknologi ini, kita nampak teknologi itu boleh membantu dengan izin Allah, membantu kerja-kerja dakwah kita. Alhamdulillah saya syukur pada Allah Ta'ala. Setiap kali saya kuliah, saya lihat view yang melihat, yang menonton. Ini yang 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 layan Uh, apa nama ini yang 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 apa nama yang menulis dalam uh, apa nama dalam komen ni kan yang tak menulis yang hanya view saja yang hanya tengok saja tu saya lihat ya Allah setiap kali saya mengajar saya buat kuliah online uh, dah sampai 3000 ribu lebih uh, viewers jadi saya saya nampak bahawa cara teknologi ini membolehkan saya menambah amal menambah pahala lebih Apatah lagi kalau tuan-tuan pula yang kongsi, share pula video ini ha, ke merata tempat, ke, -ke kawan tuan-tuan. Ha, -tuan. di bawah tuan-tuan ada sampai 2,000 orang apa nama kawan-kawan Facebook. Ha, dekat Facebook tuan-tuan, tuan-tuan punya friend saja ada sampai 5,000 orang. Ada sebab, bayangkan tuan-tuan pergi share video-video ceramah kuliah-kuliah ni 5000 orang pergi tengok kuliah yang tuan-tuan share tu. Tuan-tuan ya Allah, bukan sikit-sikit tuan-tuan dapat pahalanya. Ya, dan ini semua adalah kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Okay? Allah Subhanahu Wa Taala lah yang melorongkan jalan tu kepada kita untuk tambah baik. Sebab tu saya cakap dah selalu banyak kali. Ada orang dia buat amal dengan ilmunya dengan ilmunya yang dia ada dia beramal dia beramal macam saya dan kawan-kawan saya ustaz-ustaz yang lain alhamdulillah Allah taala bagi kami rezeki dapat ilmu daripada tok-tok guru kami jadi kami gunakan ilmu yang kami ada untuk menambah amal kan ada orang dia tak ada ilmu tetapi dia menggunakan tenaga dia masa dia yang ada untuk membuat amal Uh, macam tuan-tuan yang lihat kuliah-kuliah lah. Ya, yeah, tuan-tuan nak mengajak macam kami ni mungkin tak mampu. dek uh, kerana bukan bidang tuan-tuan dan -tuan lah, sebagainya. Tapi tuan-tuan menggunakan masa tuan-tuan. Tenaga tuan-tuan. Dah lah tuan-tuan mendengar kuliah sekali. Lepas tu tuan-tuan pergi share pula sana sini. Jadi pahala juga dengan tenaga yang kita buat. Nah, ada orang pula dia tak boleh nak buat amal dengan ilmu. Dia tak boleh nak buat amal dengan tenaga masa. Sebab apa? Dia aja ni workaholic punya orang. Every time 24 hours busy sibuk. Tapi dia hulok bantuan atas gerak-gerak kerja Islam. dia call kita, dia WhatsApp kita, Ustaz, saya ada lah sikit duit ni, tolong bagi account Ustaz. Saya kata nak buat apa? Tak, saya nak minta Ustaz saya amanahkan pada Ustaz carilah mana-mana sekolah tahfiz pondok mana yang ada masalah kewangan. Hantar ke mereka. Okay. Saya nak follow ustaz punya kuliah, minta maaf. Saya tak boleh ustaz. Sebab saya tak nak abak lah saya kerja apa. Tapi memang saya sibuk. Tapi ustaz ambillah duit ni. Bagi nombor akaun ustaz. Carilah mana-mana. Tahfiz mana, pondok tahfiz mana, sekolah agama mana. Mereka ada masalah nak bayar bil ayak. Mereka ada masalah nak bayar bil api ke apa semua. Antak ke mereka. Oh, tuan-tuan. Ada orang macam tu. Ha, yang ni orang yang membuat pahala dengan amal. Tetapi bonuslah tuan-tuan kalau sekiranya kita boleh buat amal dengan ilmu. Kita boleh buat amal dengan tenaga dan masa. Kita boleh buat amal pula dengan harta benda. Ya Rabbana. Ini rezeki Tuhan bagi kat dia. Dia satu orang yang alim. Hmm, berilmu. Dia mengajar ilmu kepada orang lain. Dalam masa yang sama pula. Dia banyak masa untuk menangkan Islam. Untuk gerak kerja untuk Islam. Dalam masa yang sama pula. Dia infak. Dia contribute. Dia punya harta bendanya untuk Islam. Subhanallah. Banyak tuan-tuan di kalangan sahabat Nabi pun ada yang rupa macam tu. Abu Bakar As-Siddiq bukan setakat satu orang yang alim, bahkan satu orang yang sentiasa berkorban masa, jiwa dan tenaga untuk Islam, bahkan dia korbankan juga harta dia untuk Islam. Abdul Rahman bin Auf bukan setakat seorang sahabat Nabi yang fakih yang alim, bahkan berjihad juga sama-sama dengan Nabi untuk naikkan Islam, yang ketiga dia infak harta bendanya untuk Islam. Jadi syukurlah tuan-tuan kita ada kelebihan maka kita cuba untuk sumbang sesuatu untuk agama Allah taala yang sangat kita cinta ini. Ya, tuan-tuan. Baik. Jadi sebelum kita uh, sambung kuliah kita ni Bahrul mazi jilid yang ke-17 uh, masih belum habis lagi. Uh, ada yang mungkin ada yang tanya ini berapa lama nak habis cerita asma yaumul qiyamah nama-nama hari kiamat ni oi oh, panjang nama-nama hari kiamat ni ada 100 lebih kita baru sampai yang ke nama yang ke berapa belah dah kadang sebagai tak ingat saya <toh> ha? yang mana insya-Allah kita akan membaca hari ini nama kiamat yang seterusnya yaumut tamah Allah semalam yaumul haqqah yang ni يَوْمُ tamah Artinya hari yang penuh Kerana cukup penuh azab di dalamnya Alamak tuan-tuan Takut nak baca Sebab kita ni nanti takut kita juga termasuk dalam golongan Yang terima azab Allah Ta'ala Yang cukup penuh Yang cukup dahsyat Jadi tuan-tuan musliminah muslimat Yang darahmatillah Allah sekalian Macam biasa Sebelum kita sambung kuliah pengajian kita ni kita cuba untuk tadabbur. Tadabbur maksudnya kita cuba menghayati isi kandung Quran, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya ayat-ayat Allah taala ataupun hadis Nabi ini bagi pelorok hati kita. Uh, hati ini uh, Hindustan kata apa hati merah sati. Hati kita ni bukan setakat baju je kena kelorok, kena bersih, kena suci. Hati pun mau kena kelorok. Jadi nak kelorok hati ni tuan-tuan kita pilih ayat-ayat Allah Taala yang boleh lembutkan hati kita. Jadi lama kita tak berzikir kot. Ah, jadi sebelum nak sampai ayat Allah ni ke dada kita, sebelum kita nak sebelum uh, uh, kalau boleh kita nak nasihat-nasihat agama ni sampai terus ke dalam hati kita. Kena buang dulu penyakit-penyakit hati. Al ilmu nur. Nabi kata al ilmu nur. Ilmu tu cahaya. Dan cahaya tu dia tidak akan masuk ke dalam hati yang rosak dan penuh dengan penyakit. Apa penyakit-penyakit hati? Ah, ha, tentu lah. Kalau penyakit badan, penyakit lahir ya, senang. Sakit kepala, pening gaut, sakit pinggang, darah tinggi, sakit jantung, kanser dan macam-macam lagi. Kan, kencing manis. Ni semua ada ubat. Tapi penyakit hati dia tak ada ubat. Bila mana farmasi, mereka tak jual pun ubat tu. Penyakit hati, Allah Ta'ala bagi free of charge. Percuma, tak payah bayang apa-apa. Penyakit hati, ubat dia, Allah Ta'ala bagi. Iaitu zikir kepada Allah. Apa dia penyakit hati kita? Sombong. Tak kabur. Riak. Besar diri. Tinggi diri. Tak boleh terima teguran langsung. Melenting kalau orang nasihat kita. Itu tanda dia ada penyakit hati. Tak boleh tengok orang lebih daripada kita. Tak boleh tengok orang lebih pandai daripada kita. Tak boleh tengok orang lebih beruntung daripada kita. Tak boleh tengok orang lebih berjaya daripada kita. Itu penyakit hati. Jadi selagi mana penyakit-penyakit dalam hati ini ataupun dipanggil al-amradul batiniyah. Al-amradul batiniyah, penyakit-penyakit batin ataupun al amradul dakhiliyah. Oh, bahasa Arab. Penyakit-penyakit dalaman kita ni. Selagi mana dia tak buang, Selagi itu ilmu susah nak masuk. sebab so, uh, tu biasa tak kita tengok ada orang dia petikai teguran-teguran. Orang nasihat dia alah hang ni ingat bagus sangat kan nasihat aku. Kalau nak ceramah pergi masjid lah. Terus ada berkutubah depan aku. Tu tanda orang tu ada hati yang sakit. Hati yang sakit kena dirawat. Tak mahal pun. Percuma je Tuhan bagi. Yang ni dengan zikir kepada Allah dengan kita istighfar kepada Allah taala dalam masa yang sama kita minta Allah taala lembutkan hati kita bagi kelorok hati kita supaya ilmu yang datang daripada tuan-tuan guru ni terus jerap masuk ke dalam dada. Seolah-olah rasa macam ditembak-tembak. Ah uh, itu tanda ilmu dah masuk. Cepat terasa dengan nasihat tok guru tu, cepat terasa dengan kuliah-kuliah yang tok guru tu sebut. Cepat terasa seolah-olah kena tembak dengan mesin. Ada orang dengar macam mana pun kuliah, dia tak rasa apa. <g garde> dia tak rasa apa. Nampak tak? Bezanya orang yang mudah dapat ilmu ataupun mudah dimasuki nasihat-nasihat agama dengan orang yang susah nak masuk nasihat-nasihat agama. Baik, jom tentuan kita istighfar dengan istighfar baru ya. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله Minal khatoh ya Rabbi zidani Ilman nafiah Wawafik li Amalam makbulah Waya habali wasi'ah وتوب عليا توبة نصوحه وتوب عليا توبة نصوحه أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله أستغفر الله الحمد لله شكرا تنتوان سيارة تنتوان بون استغفار سما سما Ha? macam yang kita buat tadi. Baik, insyaAllah. Baik, apa yang kita nak tadabur ayat Quran hari ini? Yakni surah Al-An'am. Surah Al-An'am ayat yang ke-125. Baik, apa kata Tuhan di dalam Quran? A'udzubillahiminasyaitanirwajib. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون Sadaqallahul azim. Hmm. Baik, kita kena baca Quran dengan berlagu supaya dapat sunnah. Uh, Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. SWT. Apa Tuhan kata di dalam surah Al-An'am ayat 125. Balik ini ataupun dah habis kuliah kita ni tuan-tuan ceklah tafsir. Uh, Apa pun lah, ni pun boleh cek dalam tafsir. Uh, 126 ayat surah uh, surah Al-An'am. Tuhan kata faman yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Siapa yang Tuhan nakkan dia ni jadi baik? Hmm? Siapa yang Allah Subhanahu nak bagi hidayah kepada seseorang, Allah taala nak bagi petunjuk kepada seseorang, Allah taala nak bagi cantik hidup dia, Allah taala nak bagi hidup dia mulia, Allah taala nak bagi dia elok dunia dan akhirat, yashrah sadrahu lil Islam. Allah Ta'ala akan bagi cerah hati dia untuk terima Islam ha. Macam tuan-tuan lah Eh, bukan calang-calang orang nak dengar kuliah ni tuan-tuan Ataupun bukan calang-calang orang Bukan semua orang boleh main masjid Boleh main surau Rindu nak ke masjid Rindu nak ke surau Tapi kalau ajak pergi stadium tengok bola laju. Kan? Ajak pergi tengok konsert, laju. Ajak pergi tengok orang lomba motor, laju. Tapi kalau nak ajak orang pergi surau masjid, eh hey, jom kita pergi masjid. Macam-macam alasan duk kata. Nampak? Jadi petanda-petanda orang yang Allah Ta'ala nak angkat jadi mulia, jadi elok, jadi baik. Yang mana baik itu bukan setakat baik di dunia, bahkan insya Allah baik di akhirat. Allah Ta'ala akan bagi cerah hati dia untuk terima Islam. Dia bukan ustaz pun, dia bukan ustazah pun, dia bukan alim ulama pun, dia orang biasa, orang kebanyakan, rakyat marhaen macam tuan-tuan. Tapi -tuan. tapi macam yang semalam kita sebutlah, hati tu cenderung ke agama. Nampak tak? Tak macam dulu-dulu. Kan? Cerita kita dulu, masa buku kita buruk dulu, masa buku lama kita teruk dulu, tak cantik dulu. Oh, kita menyampah dengan agama, kita meluat dengan agama. Bahkan kalau kita buka TV, kita cari. Kalau boleh nak lari daripada apa nama channel-channel yang ada program-program agama. Duk meluat pula. Tengok ada Al-Hidayah, ada Al-Kuliyah, ada Forum Perdana, ada Al-Itu, Al-Ini, apa semua. Hei, mana drama Melayu ni? Aku tengok semua TV cerita bab agama. Boring lah. Itu dulu. Itu dulu. Mana cerita Korea? Mana cerita lawak-lawak? Mana cerita mana nyanyi-nyanyi hiburan minggu ini? Mana? Ni semua ni channel ni nak cerita agama ni. Ni apa ni? Itu dulu. Tapi hari ni tuan-tuan, kita jadi rindu nak buka benda-benda agama. Kan? Okay. Kalau kita pergi shopping komplek pun nak pergi cari kedai buku. Kita nak cari kitab-kitab agama. Kalau buka TV pun nak tengok benda-benda agama. ah ha? Yang islamik. Kalau drama pun drama yang islamik. Cerita pun cerita yang islamik aja kita tak nak tengok. Kita tak nak tengok dah cerita orang putih yang merapu mengarut. Ha? Wal hal tu dulu kita buat tu. Kita tak nak dengar dah lagu-lagu yang merepek mengarut. Yang lara dan sebagainya. Bila buka radio, pilihan utama kita IKIM lah. IKIM FM. Oh, tak nak dah buka yang radio-radio yang yang apa nama, yang menyiarkan, yang melagukan lagu-lagu, yang mengkhayalkan, yang melarakan dan sebagainya. Pasal apa jadi macam tu? Itu petanda Allah Ta'ala dah yashrah sadrahu lil-islam. Dah bagi cerah hati dia untuk terima Islam kau muslimah muslimat dan rahmat ya Allah segala. Maknanya itu kita dah jadi orang yang dipilih oleh Allah Taala lah. Syukurlah. Cuma minta supaya konsisten. Apa nama? Konsisten. kita kena istiqamah dengan apa yang kita buat. Jadi kalau kita nak istiqamah dalam amalan yang kita buat ini sentiasalah doa. Kita dah baca dah doa tu semalam, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi kalau baca sorang-sorang. Ya, -sorang. eh? sabbit qalbi ala dinika wa ala tahati. Wahai Tuhan yang maha, membalikkan balikkan hati. Ha, ini semua kerja Allah. Hari ini rajin pi kuliah, besok tak rajin dah. Hari ini rajin baca Quran, besok dah tak rajin dah. Hari ini baca Quran macam kain kapeh laju buka kitab Quran, tapi besok buka Quran tu macam ada gam gajah yang melekat pula. Oh. Pasal apa? Allah Ta'ala, saat dia bagi, saat dia ambil balik. Kita tak nak macam tu. Kita nak sentiasa konsisten. Kita nak sentiasa istiqamah. Uh, committed dengan agama ni. Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Kalau sekiranya, untuk ramai-ramai, tuan-tuan jadi imam, Allahumma ya mukallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Ya Allah, ya Tuhan kami, uh, tolonglah, kekalkan, tetapkan, konsistenkan hati kami. ala ini pegang kuat kepada agamamu. Wa ala ta'atik dan taat kepada perintahmu. Sampailah tutup mata. Bukan tutup mata tidur. Tutup mata sampai kita meninggal dunia. Kita tak nak nanti hujung-hujung umur kita, kita mati dalam sebelum kita mati, kita buat maksyiat kepada Allah. Sebelum kita mati, kita buat larangan-larangan Allah. Yang tu tamah. Ha, macam yang saya sebut sebelum ni lah. Tuan-tuan ingat? Kan? Ha, cerita satu hamba Allah ni, dia sepatutnya ikut rombongan saya ke Kambodia. Ha, kami memang ada sekolah tahfiz di Kambodia sana. Ha, dan setiap raya korban pun kami buat korban di sana. Ha, harga tahun ni 300 juga, satu bahagian. Jadi, saya pun bawa lah penaja-penaja yang selama ni rajin menyalurkan bantuan ke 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 Mahat ni nak bagi depa percaya sekolah tu. Ya, jadi ada satu orang uh, mak cik ni. Dia lagi seminggu dia ikut saya romongan tu. Jadi lagi seminggu kita nak fly, dia telefon kita. Dia telefon saya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ni siapa? Dia pun sebutlah Makcik Sipolan binti Sipolan. Ni ustaz nak abangkan ustaz ni makcik tak boleh pi ikut ustaz. Oh, sudah. Kenapa pula makcik? Makcik dah bayar dah. Kita dah beli dah tiket. Hotel apa semua dah booking. Nak buat lagu mana ustaz? Oh makcik duk bela mak makcik ni. Uh, makcik duk bela mak makcik ni. Saya pun dengar. Ya makcik apa masalah mak makcik? Tadi makcik mandikan dia. Bila dah mandi. Makcik pun lap lah dia dengan tuan lah habis tu habis tu mak cik bila dah lap dia pakai tuala mak cik nak nak pakailah baju untuk dia nak pakailah kain batik untuk dia nak sarunglah apa nama apa nama tudung untuk dia tiba-tiba dia tak mau pakai apa kita bagi pakai ustaz kita sarungkan dia baju dia pergi tanggak balik baju tu dia lempak depan muka kita aku tak nak pakai bodoh dia nak telanjang bogeh ustaz. Dia tak mau pakai apa? Kain pun tak mau pakai, apa pun tak mau pakai, seluar pun tak apa apa nama baju pun tak mau pakai, tudung pun tak mau pakai. Bila kita pakai dia ni, dia dia dia, dia tanggai balik, dia lucu balik lepas tu dia campak depan kita. Dia pi panggil kita bodoh. Hang ni apa? Aku kata aku tak mau pakai apa. Biar aku bogeh lagu ni aja. Bodohlah hang menangis mak cik tu bila sembang saya Kata mak cik tak boleh tak tenang ustaz oi kalau kalau mak cik ikut juga ustaz ke kembur dia oh, mak cik tak tenang. Subhanallah. So saya sabarkan mak cik ni dia tengah menangis. Saya kata mak cik tak apa. Kata, Dalam hal macam ni keutamaan mak cik adalah jaga mak. Saya pun tak benarkan mak cik ikut saya. So macam mana nak saya pulangkan duit ni? Ah oh, makcik tu kata tak payah ustaz, makcik burn aja. Makcik halalkan kira sedekah. Alhamdulillah. Ini kita tak nak jadi macam ni. Jadi dah ke orang lain, jadi kita tak mau jadilah ke diri kita. Dah hujung-hujung umur kita jadi gelong. Tahu gelong? Ha? Gelong ni orang utara kata lah. Gelong ni contohnya kalau kita bawa besikal. Bawa besikal-besikal tua tu kan? Ha, bawa kayu gerek tu. Tiba-tiba jatuh. Ha, tergolek dok kita jatuh. Ha, basikal kita pula jatuh longkang, jatuh parit mana. jadi dia punya rim tu dah bengkok kan. Ha, try sekali bawa. basikal tu, gerak tu. Macam mana cerita? dia akan bawa. Bolehlah naik basikal tu. Tapi dalam keadaan gelong. Goyang sana, goyang sini. Kita tak mau jadi lagu tu. Abang ha. kita nak nanti mati dalam keadaan hosnul. Mati dalam keadaan ke sebaik-baiknya mati dalam keadaan kebaikan kawan-kawan saya pun banyak yang dapat macam ni Allah mati dalam keadaan baru lepas angkat takbir atau ihram Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tu sahabat saya tu berlaku tahun lepas hmm? bulan 12 tahun lepas saya dapat berita kematian dia pukul 6 suku. Ya, lepas habis kuliah subuh, pukul 7 saya tengok handphone, dapat berita dia meninggal pukul 6 suku Allah. Saya kata 6 suku tadi kita subuh. Habis kuliah subuh saya pun tak minum dengan jamuan yang depa bagi, depa pelawa saya ke <laughs> restoran mamak apa semua, saya tak saya nak pi jarah mayat ni, jenazah ni sebab dia kawan saya. Ha? sebab dia pun mengaji dengan saya juga. Sampai-sampai-sampai saya pun tanya anak dia, ayah meninggal pukul berapa? Dia kata pukul 6 suku. Saya tanya balik, ayah meninggal macam mana? Ni tadi ustaz, ayah minta kami ambil wuduk untuk dia. sebab dia memang ada kanser. Jadi dia tak larat nak bangun ambil wuduk, dia baring dengan katil. Anak-anak lah wudukkan dia. So, bila kami dah wudukkan dia, dia pun kami sandakkan dia dengan bantai di, di katik tu. Dia pun angkat takbir. Allahu Akbar. Habis dia dah sebut Allahu Akbar tu Ustaz dia pi. Dia pi, dia meninggal. Saya abak dengan anak, anak dia. Alhamdulillah. Inilah yang kata kematian yang dicemburui. Berapa ramai orang dengki nak mati macam ni tapi tak boleh. Khalid Al-Walid tuan-tuan, satu manusia, satu panglima perang. Hmm? zaman Nabi dia panglima perang. Zaman Abu Bakar dia panglima perang. Tapi zaman Sayyidina Omar, Sayyidina Omar tarik balik jawatan dia. Sebab apa? Uh, ramai dah umat Islam mentakdiskan dia. Oh, kalau Khalid Al-Walid jadi panglima perang, garanti kita menang. Jadi Sayyidina Omar tak mau jadi syirik. Menang bukan kerana Allah, tapi menang kerana Khalid Al-Walid. Sebab setiap peperangan, Alhamdulillah, Tuhan bantu. Semua menang. Kan? Okay. Tapi apa cerita Khalid Al-Walid, tuan mati atas katil. Bahkan bila sahabat-sahabat ziarah Khalid Al-Walid ni yang tengah baring di atas katil, Khalid Al-Walid ni buka baju. Tayang kepada sahabat-sahabat yang ziarah dia, "Ampar tengok tubuh badan aku. Ampar takkan dapat lihat tubuh badan aku ada kawasan-kawasan yang elok kecuali semua kulit aku penuh dengan parut-parut pedang musuh." Khalid Al-Walid bila buka baju semua ni dia punya kulit dia tubuh badannya penuh dengan kesan-kesan parut pedang yang ditetak oleh musuh tapi akhirnya Khalid Al-Walid meninggal atas apa meninggal waktu macam mana meninggal atas katil dia teringin nak pi mati syahid setiap kali perang dia teringin nak mati syahid tapi apa kata ya Tuhan tak takdirkan dia syahid mati atas kata dia tu je sakit demam nampak muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah berapa ramai orang yang betul-betul dengki dengan kematian dia ni Allahu akbar selesai sebut Allahu akbar tu inna lillahi wa inna ilaihi raji ya rabb saya cakap dengan anak-anak dia kata, saya kata tak usah duk sedih sana walaupun kita sedih tetapi ayah hang ni di sisi Allah taala dia dalam keadaan gembira Berapa ramai nak mati cara macam ni. Tok Guru pun tak dapat. Ustaz-ustaz pun tak dapat. Tapi dia dapat. Ya Rabbana. Mati dah lah waktu semayang. Semayang tu pula. Semayang subuh. Lepas tu pula dia meninggal waktu ketika melafazkan kalimah yang sangat mulia. Allahu Akbar. Allah yang maha besar. Dia meninggal sebelum tu. Dia puji Allah. Tuhan yang maha besar. Subhanallah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi Tuhan kata, "Fa may yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu Islam." Siapa yang Allah Taala nak dengan dia jadi baik, nakkan dapat petunjuk, nakkan dapat hidayah, Allah Taala akan bagi cerah hati dia untuk terima Islam terima apa Quran kata, terima apa nabi kata, apa ustaz-ustaz kata, apa totok guru kata. Wa man yurid ay yudllahu yaj'al sadrahu dayyihan. Tapi kalau Allah Taala nak jadikan hamba dia tu sesat, Allah Taala takkan bagi cerah hati dia, bahkan Allah Taala sengaja letakkan hati dia dalam keadaan sentiasa sesak. sentiasa sempit. Hmm, seperti mana dayyikan haraja Allah subhanahu wa ta'ala kata dan kalau Allah subhanahu wa ta'ala nak jadikan dia sesat dia akan jadikan dadanya sempit dan sesat ka'annama yasa'adu sama seolah-olah seperti mana dia sedang menaiki langit tanpa oksigen apa jadi kita? Sesak nampak tu. Bila kita lepah daripada lapisan atmosfera tu. Kita ni. Oksigen dah tak ada. Bila oksigen dah tak ada, kita nak hidup perlukan oksigen. Bila kita tak ada oksigen, lepas saja lapisan atmosfera tu. <tuh> Macam lah orang yang sengaja Allah Ta'ala tak mau bagi Islam ke dalam hidup dia. Allah Ta'ala akan jadikan hati dia. Gayakan haraja sempit, sesak apa sahaja yang datang daripada Islam jadi meluat, apa yang datang daripada agama Allah, apa sahaja yang datang daripada Quran, daripada hadis jadi menyampah, jadi meluat jadi benci tapi apa yang datang daripada musuh-musuh Islam jadi seronok, jadi gembira nampak tak? saya bukan nak tuju siapa-siapa, tapi tuan-tuan boleh tengok kan? kan? Ha? Baik kata baik bila kerajaan kata kita gobal akta peminum-peminum awal hari. Kita akan naikkan hukumannya yang berat. Bagi pemabuk-pemabuk yang melanggar orang aksiden sampai meninggal dunia, dia kerana dia mabuk, maka kita bagi hukuman yang berat. Mungkin hukuman mati ke dan sebagainya. Elok kata elok cadangan tu? Elok. Baik. Sebab hang dah minum minuman yang keras. Maka hukumannya pun kena keras. Tapi ada orang bantah. Tiba ya balik. Bantah balik. Condem balik. Bukan bodoh-bodoh punya orang. Bukan tengin-tengin punya orang. Cokedik-cokedik punya orang. Loyo-loyo ni semua cokedik pandai. Tetapi mereka inilah yang menentang agama Allah. Sebab anak Allah Ta'ala. Apa saja yang datang daripada Islam semua lawat. Kalau nak tutup kilang arak tu, baik tutup dulu semua sekolah tahfiz. Semua lawan. Tapi yang datang daripada barat, datang daripada Yahudi, datang daripada Zionis, semua terima, semua terima. Nampak tak? Muslimin dan muslimat dan rahmati Allah. Bahkan ada pula yang marah pula. Apa nak jadi sekolah kebangsaan kita ni? Saya mengajak sekolah kebangsaan. Bila dia cakap macam tu, kita terasa sekolah kebangsaan sekolah rendah pasal apa Hindu pasal apa masyarakat India masyarakat Cina tak boleh nak masuk sekolah kebangsaan sebab sekolah kebangsaan dah penuh dengan program-program agama. Sekolah kebangsaan dah macam sekolah agama sebab itulah orang Cina sebab itulah orang India tak mau sekolah kebangsaan. pula Eh saya mengajak sekolah kebangsaan dan di sekolah saya ada cikgu Cina ada cikgu India. Depa lagi seronok kalau kita buat majlis-majlis agama, program-program agama. Tak, nombor satu sebab depa tak payah masuk kelas. Betul, seronok depa. Depa boleh minum di kantin lama-lama pada sebagainya. Sebab depa budak-budak murid-murid yang moral, murid yang bukan beragama Islam ni tak terlibat dengan program agama. Program agama apa? Contoh kita buat majlis ceramah Isra Mikraj, panggil ustaz daripada luar kan ya, apa nama majlis maulidur rasul majlis khatam quran setiap kali bulan ramadan eh ya ramadan apa semua jadi depa ni tak terlibat bila cikgu-cikgu ni tak terlibat depa dengan budak-budak moral ni ditempatkan satu tempat bawa budak-budak india budak cina ni masuk dalam makmal komputer depa pun main game lah apa semua kan dan sebagainya yang cikgu-cikgu pula yang moral ni pula cikgu india cina ni pula pi minum di kantin dan sebagainya Tuan-tuan. So, dia kata Ustaz, lain kali buat banyak kali lah. Ini program. Wah, seronok kami. Tak payah masuk kelas. Memang mereka nanti-nanti. <laughs> Lepas tu pula, mereka tak perlu tulis banyak-banyak dalam buku ringkasan pelajaran tu. Kan kalau cikgu dia nak mengajak, dia kena tulis apa yang dia nak ajak kelas yang akan datang ni. Oh, mereka tak payah tulis. Tepek aja dekat tu. Hari ini pembelajaran tidak dapat dijalankan kerana ada program Maulidur Rasul. Mudah kerja mereka. Tapi kenapa ayat ini, statement ini keluar daripada satu orang Islam? Dia kata, padanlah, patutlah murid-murid India, murid-murid Cina tak mau masuk sekolah kebangsaan. Sebab dalam sekolah kebangsaan dah lah ni, dah macam sekolah agama. Sikit-sikit ada program Maulidur Rasul. Sikit-sikit ada ceramah Israq Mi'raj. Sikit-sikit ada ceramah Ehyak Ramadan. Sikit-sikit ada Ma'al Hijrah. Sikit-sikit agama. Sikit-sikit agama yang cakap ni adalah orang Islam. Nak abang apa? Nak cakap macam mana lagi? Tuhan habaq dah. Wa may yuridilla wa may yurid ayyudilla u yaj'al sadrahu dayyikan haraja. Siapa yang Allah Taala nak bagi dia sesat, tak nak bagi dia hidayah. Maksudnya Tuhan sengaja nak bagikan dia ni dalam keadaan hidup yang tak elok, yang tak berguna. Ya ya ja'al sadrahu dayyqan haraja dia akan jadikan Allah Taala akan jadikan dada dia hati dia sempit dan sesak nak menerima Islam meluat dengan Islam benci dengan Islam menyampah dengan Islam dan sebagainya ka'annama yas'adu fis sama seolah-olah dia ni macam sedang naik ke langit ah uh, maksudnya sesak nafas ni bila sampai ke langit kan lepas lapisan atmosfera kita dah tak ada oksigen jadi sesak dah <tuh> macam itulah orang yang tak beriman kepada Allah dan orang yang penuh dengan penyakit busuk hati terhadap Islam ni dia nampak Islam tu dia rasa sesak dia rasa meluat gasam napas kadzalika <tuh> yaj'alullahu arrijsa 'alal ladina la yu'minun Ha, demikianlah Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala timpakan sesaan kepada orang-orang yang tak beriman. Di dunia Allah Ta'ala jadikan dia macam itu. Di akhirat lagi teruk lagi. Sekali lagi saya sebut. Saya bukan nak tembak siapa-siapa. Saya bukan nak tibai siapa-siapa. Kalau tujuan saya buat kuliah online ni nak tibai orang tu. ah ha, nak tembak orang itu. Nak balun orang ini dan sebagainya. Saya tak boleh pahala malam ni. Satu jam lebih saya berceramah, saya tak boleh pahala. Kalau saya niat, saya nak tiba orang. Kalau saya bercakap, niat nak balun orang. Nak kenen ke orang dan sebagainya. Saya niat nak terbiah. Tapi kalau kena ke siapa-siapa, saya minta maaf. Anggaplah itu adalah terbiah yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Wallahu Wallahu'alam, itu tadi surah Al-An'am, ayat 125. Jadi tuan-tuan boleh ceklah balik semula. Surah Al-Anam ayat 125 tu tadi uh, mungkin boleh jadikan sebagai panduan kepada hidup kita. Jadi uh, sebelum kita sambung kuliah kita uh, seterusnya Bahrul mazi jilid yang ke-17 ni hmm, nama-nama kiamat yakni Yaumul Qamah. Ah uh, izinkan saya bertemu sikit uh, dengan penonton-penonton saya ni ya. Okey Kak Dewi Sukwani daripada Johor. Waalaikumussalam Kak. Terima kasih. Kak Zah Taman Bertua Terima kasih kerana share Kak na. Baik seterusnya Johnny Max ha, Ni penonton biasa ni Allah wa akbar Terima kasih Zamri Minta maaf ha, Okey Terima kasih kerana sudi menonton Mak Zuki Terima kasih ha, Kak Nozaidi Muhammad Isa Nozaidi Muhammad Isa kita Waalaikumsalam oh, Orang parit pun tak Macam mana sana hujan tak Alhamdulillah Kami di Gopeng ni tadi hujan Sat Hmm, seterusnya Uh, Muhammad Yusof. Salam Ustaz. Waalaikumsalam. Daripada Pucung Selangor. Okey. Alhamdulillah. Terima kasih. Baik. Nur Hikmah Abu Bakar. Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi menonton. Uh, Zarif Sofia. Waalaikumsalam. Zarif Sophia. Baik. Faizah Taylor. Waalaikumsalam. Wa Alhamdulillah. Wa Terima kasih Ustaz. Terbaik. Terima kasih banyak. Baik. Makcik Hamidah Lajis daripada Melaka kita. Syukur. Alhamdulillah. Hari ni sihat nak makcik. Hari-hari ha? Hari -hari makcik ada. Baik. Seterusnya. Seterusnya. Tak apa Ustaz, tak kelia kat dunia tapi kelia kat akhirat. Oh, baik. Bagus tu. Abang Johnny Max kita. Pak Lang Idris. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebelum ini selalu mengikuti kuliah Ustaz di Masjid An-Najah Padang Serai. Wah, wow, orang Padang Serai lah. <laughs> saya pun tunggu signal daripada orang Padang Serai Kedah ni. Ah, depa depa bagi green light aja saya pi sanalah. Tak tahulah sama ada ujung bulan ini ke start ataupun ke, uh, bulan depan, bulan Julai baru start. Baik. Seterusnya, Muhammad Syahir Jamiluddin. Teluk Intan. Cuaca. tapi Cuaca hujan tapi lain keliar. Okey, bang. Terima kasih kerana sudi menonton. Okey, Johnny Mac daripada Bukit Mentajam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faiz Helmi daripada Teluk Intan. Alhamdulillah, hujan dah berhenti turun. Waalaikumsalam, Nek Ibrizam. Terima kasih banyak. Asyik Tai daripada JB. Waalaikumsalam. Johor hari ni hujan sejuk. Alhamdulillah. Terima kasih. Muhammad Razali Mustafa. Waalaikumsalam. Roy. Waalaikumsalam Roy. Seterusnya Syahir Jamaluddin. Waalaikumsalam. Makcik. Uh, makcik kakak ni. Uh, Rogayah. Mat Deros. Okey, terima kasih kerana sudi menonton. Baik, wallahu a'lam. Ah. Tuan Haji Yusof Yusof kita Waalaikumsalam daripada Pontian Johor ya. Baik. Okey, seterusnya kita akan lanjutkan pengajian kita. Semalam kita berbicara tentang Yaumul Haqqah. Hari ini kita nak bercakap tentang Yaumul Qiyamah. Baik, tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Apa dia yaumul tamah ni tuan-tuan? Yaumul tamah ni dia kata apa? Hmm. يعني ya, hari yang penuh dengan hari yang penuh kerana cukup penuh azab di dalam. Ha yaumul tamah digelak sebagai yaumul tamah, hari yang penuh. Apa yang penuh tu tuan-tuan? Yang penuh tu tak lain dan tak bukan penuh dengan azab Allah Subhanahu Wa Taala. ini hari ini kita sembang khusus kepada depa yang menerima azab Allah Taala di api neraka. Ya. Cuba. Tak ada cara lain. Kita tak ada banyak rumah di di akhirat. Rumah kita hanya ada dua. Ni, di dunia, kita macam-macam rumah ada. Rumah bini pertama, bini kedua, bini ketiga, bini keempat. <laughs> ha, apa kata Piram ni? Ha, kalau dua-dua merajuk, hamba kahwin, ha, menyampah orang perempuan bila dengar lagu ni. Dah, kita ada isteri pertama, dua, ketiga, keempat. Tentuan ha, lah, saya tak ada dah setakat ni setia dengan yang satu. Balik kampung pula, ada pak mentua nombor satu, ada pak mentua nombor dua, ada pak mentua nombor tiga, ada pak mentua nombor empat. Banyak rumah. Ataupun kalau kita kaya, ui rumah kita di Ipoh ada, di Kuala Lumpur ada, di Singapura pun ada, di Johor Bahru pun ada, di Sungai Petani pun ada. Hmm. Di Perle pun ada, di Langkawi pun ada rumah. Jadi kita bolehlah nak pergi rumah mana satu, Malaysia kita ada rumah. Tapi hari akhiran kita tak banyak rumah nah. Kita rumah kita ada dua. Sama ada kita nak masuk syurga Allah Ta'ala Kena jadi orang baik Kena jadi orang yang taat Perintah Allah Dan tinggal larangan Allah hmm. Ataupun jadi orang yang masuk Satu lagi rumah Neraka Allah yang ni senang cerita. Macam mana mudah kerja nak masuk syurga, begitu juga mudah kerja nak masuk neraka. Iaitu abaikan perintah Allah. Lepas tu buat segala larangan-larangan Allah. Neraka lah. Tapi ingat, apabila kita memilih jadi manusia yang celaka ni. Jadi manusia yang ahlun nar. Jadi manusia yang ahli neraka. Ingat, inna azabi lasyadid. Allah Ta'ala kata, sesungguhnya azab aku sangat pedih. Sesungguhnya azab aku sangat jelas, sangat dahsyat. Jangan terlintah di hati, teringin nak tengok neraka Allah Subhanahu wa taala. Allah wa akbar tuan-tuan. tuan-tuan muslimina muslimat dan rahmati Allah sekalian. Dalam satu hadis Nabi bercerita tentang neraka yang paling ringan siksa. Tak lain dan tak bukan neraka yang paling ringan siksa neraka whale. Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wail well, untuk orang yang musalli, orang yang solat. Ai. Orang solat pun kena neraka. Ya. Tetap diperuntukkan neraka bagi orang yang solat. Walaupun dia semayang, walaupun dia solat, ada neraka khusus untuk dia. Yang macam mana dia solat? Al-lazina hum'an salatihim sahun yang mereka itu lalai ketika solatnya. Nampak? Dia bukan tak semayang. Dia semayang. Tapi lagi lima, enam minit nak habis waktu, baru dia nak angkat sejadah, baru dia nak bentang sejadah, baru dia nak semayang. Itulah lalai. Zohok masuk satu suku saja, dia pilih pukul empat suku, baru nak semayang. Nampak? Maghrib masuk 7.32 saja Lagi 5-6 minit, lagi 10 minit nak isyak Baru dia nak ambil wuduk, dia nak semayang Ini orang yang lalai ketika semayangnya Bayangkan kalau sekiranya orang yang semayang pun Ada peruntukan neraka untuk dia Apatah lagi yang tak semayang Baik Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi bayangan kepada kita. Nabi describe bagi bayangan kepada kita. Orang yang terima azab Allah Ta'ala di dalam neraka paling ringan, paling kondem, paling... <laughs> Kalau hotel, orang kata hotel bajet. Yang ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala cuma letak bara api di tapak kaki dia. Yagli min huma dimaruh. Dek kerana tapak kakinya itu terpijak bara api yang Allah Ta'ala sediakan di neraka. Itu pun. Yagli telah menyebabkan otaknya menggelegak mendidih. Hello bro, ada berani? Bahasa budak lah ni. Hello bro, ada berani? Ada berani? Ya Allah. Cuma letak bara api di tapak kaki. Itu pun dah menyebabkan otaknya mendidih, menggelegak. Membuat-buat, menggelegak. Time dia kena tu Waktu ketika mana Allah Ta'ala seksa dia Barulah tak bara api Belum bakar lagi dengan api Ketika dia mengerang kesakitan tu Aduh sakit, sakit, sakit Hati dia merampui ha, Kalau yang tak faham bahasa utara Merampui ni maksudnya hati dia bersungut-sungut Hati dia bercakap-cakap Hati dia merampui Merungut-rungut Ya Allah, agaknya inilah dosa paling teruk sekali di neraka. Inilah azab yang paling dahsyat, paling berat di neraka. Nabi kata wa innaha sesungguhnya itu adalah azab yang paling ringan. Yang hang dok kata azab paling pedih, paling teruk tu, dah itu paling ringan. Kalau yang paling ringan pun hang dah tak tahan, apatah lagi neraka jahanam Allah yang paling pedih. Sebab apa? Akhirat ni tentulah tuan lah. Mauta ba'daha. Tidak ada kematian dah selepas alam akhirat. Kita mati sekali. Hidup dua kali. Hidup di dunia. Kemudian mati. For the second time, kita hidup balik semula daripada kubung kita. So, ada tak kematian lepas tu? No la mauta ba'daha tidak ada mati dah selepas itu. Jadi apa hal dengan orang yang kena seksa di dalam neraka ni? Depa kena seksa tu hidup-hidup tuan-tuan. Kalau di padang mahsyar depa kena matahari yang dekat dengan kepala pun hidup-hidup. Di api neraka depa kena bakar hidup-hidup. Tuhan kata apa? Kullama nadijat juludu um badalnahum juludan ghairaha. Setiap kami kami bakar kulit depa rentung hangui. Badalnahum julu dan gairaha. Tuhan tukar balik kulit yang baru. Kemudian bakar balik, Gentung balik, hangui balik semula. Badalnahum julu dan gairaha. Kami tukar kulit yang baru. Kemudian bakar balik, hangui balik, rentung balik. Badalnahum julu dan gairaha. Kami tukar kulit yang baru. Kemudian... La ilaha illallah proses bakar, rentung, kemudian tukar kulit baru, bakar balik, rentung, kemudian tukar kulit baru ni, proses itu berlaku berterusan, continuously. Sampailah bersih, dia punya dosa tu bersih habis. Selagi mana tak bersih dosa-dosa ni selagi itulah api ni duk guling-guling, api ni duk bergulung-gulung, api ni duk menyambak duk bergabak dia. Hangui, lepas tu tumbuh kulit baru, lepas tu bakak balik. Hangui, tumbuh kulit baru, bakak balik. Hangui, tumbuh kulit baru. Li yazukul azab. Supaya depa rasa azab kami lagu mana. Dulu main-main dengan agama Allah. Main-main dengan hukum Allah. Perli hukum Allah. Yeah. Kalau semua orang potong tangan, macam mana nak kerja? Hmm? Kalau nak rasa makan sup tangan, sup jari, afilah ke negeri tu. Memang. Dulu Nabi memanglah dia pakai janggut panjang sebab dia tak ada jilat, dia tak ada pencukur. Main-main. Tuhan kata, liyazukul azab. Tuhan bagi mereka cukup-cukup kena azab neraka supaya mereka rasa azab kami macam mana. Nampak? Muslimina muslimat dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi begitu juga lah dengan orang yang kena seksa di neraka wil. Bayangkan tuan-tuan, bila pijak bara api, kita biasa terkena bara api. Takat-takat melecok aja. Lepas tu sapu dengan minyak gamat. Lepas tu dua minggu kemudian eloklah balik kulit kita. Kan? Ini tidak tuan-tuan terpijak bara api panas je sebab menyebabkan mengelegak otak. Time dia kena seksa tu, dia kata apa? Amboi, inilah kot seksaan yang paling terpedih sekali di neraka. Nabi kata dah, itu adalah seksaan paling ringan. Re Baik. Nah, hari ni kita bercerita pula tentang Yaum Tama, hari yang penuh dengan seksaan. Tuan-tuan, kalau boleh tengok tafsir surah An-Naba. Allah Subhanahu wa taala kata apa? Inna jahannama kanat mirsada. Saya tak baca daripada awal-awal surah An-Naba tapi saya baca daripada pertengahannya. Mula dengan ayat yang ke-21. Allah Subhanahu wa taala kata inna jahannama kanat mirsada. Sesungguhnya neraka jahannam itu telah tersedia. Uh, telah disediakan. Tunggu aja hari kiamat hangpa masuklah ke dalam tu. Neraka lah ni memang dah ada. Syurga lah ni memang dah ada. Cuma tak boleh nak masuk lagi neraka ataupun syurga ni sebab belum kiamat. Tapi dah disediakan. Dan untuk orang yang melampau batas. Itulah tempat kembali daripada bagi depa yang melampau batas melainkan lainlah kalau sekiranya langsung tak pernah dengar pasal Islam langsung tak pernah dengar apa itu Quran langsung tak pernah dengar apa itu hadis siapa itu Nabi Muhammad Allah tu Tuhan apa dan sebagainya dia tak pernah tahu tu semua pasal apa dia duduk dalam gua lama ha, macam ashabul kahfi kan duduk dalam gua sampai 309 tahun lama tak tahu apa Ataupun dia duduk dalam hutan banat mana Kan Daripada kecil <laughs> ha? Mak ayah dia macam cerita Tarzan Kan Tarzan Kan mak ayah dia bawa dia masa tu dia baby lagi Jadi mak opak dia bawa lah naik kapal terbang yang jenis poker tu kan Poker kan nama dia Kapal terbang yang kecil tu Tiba-tiba oh, ada masalah enjin Oh, Boom sekali Tu dia. Jatuh dekat satu bukit, puncak bukit tu dia punya bangkai pesawat tu semua habis hancur mak bapak dia mati. Yang dia ni tinggal, yang baby ni tiba-tiba hidup. Allah Taala selamatkan dia. Tiba-tiba satu ekor beruk, cimpanzi ambil dia bela, susukan dia, apa semua kadang sebagainya. Jadi dia hidup dengan menatang dia makan macam binatang makan a ah, dia mandi apa nama dia pakai pun macam dia pakai pun pakai cawan aja a ah, rumah pun atas pokok aja kadang-kadang dia berkawan dengan binatang ah, dia dia bercakap dengan binatang Hu -huh -huh. Jadi orang macam ni dia langsung tak tahu apa itu Siapa itu Allah Siapa itu Tuhan Apa nama Nabi Muhammad tu siapa dia Quran pun dia tak tahu apa Hadis pun dia tak tahu apa Orang yang macam ni dimaafkan Dia pun tak tahu apa Selimina muslimat dan rahmati Allah Subhanahuwataala Ataupun orang yang lari-lari beranak-beranak Memang Allah Ta'ala tarik nikmat akal dia dia satu budak yang terancat akal, sindrom down kah apa semua. Bab-bab Islam ni, apa pun cakap pasal agama, dia tak faham. Orang macam ni, dia maafkan. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala dah bagi dah akal kepada kita. Alam aja'allaka sama, wa basara wa mala. Allah subhanahu wa ta'ala tanya, Bukankah dulu aku bagi hang nikmat apa? Samaa, ah, mendengar. Pernah tak dengar Quran? Pernah tak dengar hadis? Pernah tak dengar benda-benda agama, nasihat-nasihat agama? Alam aj'al laka samaa. Ah. Dulu aku bagi hang nikmat telinga, nikmat boleh mendengar. Wa basara, dan aku bagi hang nikmat boleh melihat. Pernah lihat tak orang-orang alim? Pernah lihat tak orang-orang agama? Pernah tengok tak Quran? Pernah tengok tak hadis Nabawi? Wa mala. Dan Allah Ta'ala bagi kita harta. Allah Ta'ala bagi kita fu'ada. Allah Ta'ala bagi kita akal fikiran. Nekmat-nekmat yang Tuhan bagi kepada kita ini. Tuhan tanya apa ni? Tuan-tuan muslimina muslimat anda rahmati Allah s.a.w. Sebab apa tuan-tuan? Tidak ada no excuses, no alasan apa pun kepada kita untuk kita bagi jawab kepada Allah Ta'ala nanti. Ya Allah, saya tak pernah tahu tentang Islam. Ya Allah, saya tak kenal Quran. Ya Allah, saya tak tahu apa itu Rasul, apa itu hadis dan sebagainya. Saya tak pernah dengar pun benda-benda agama. Tak boleh. Buka TV aja macam-macam program agama. Buka handphone pun macam-macam ceramah agama dah. Tuan-tuan nak ustaz yang cengeng? Cengeng ni apa tuan-tuan? Garang. Ustaz, tuan-tuan nak ustaz yang kaki lawak? Ada. Daripada bagi salam sampai la wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum gelak saja. Tuan-tuan nak ustaz yang boleh menyanyi? Lagu Bollywood pun boleh, lagu Piramli pun boleh. Macam-macam ada. Tuan-tuan nak, nak, nak cari ustaz yang boleh bagi kita mengantuk pun ada. Ustaz yang bagi kita semangat pun ada. Ustaz yang bagi kita menangis pun ada. So, no excuses. Tidak ada alasan untuk kita kata kita tak pernah dengar tentang Islam. Tuan-tuan, muslimina, muslimat, dan rahmat, ya Allah. Sebab itu Tuhan kata apa tadi kata? Litari nama Abah. Neraka itu adalah untuk orang yang melampau melampaui batas ma'aba. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata apa? Dan tem, segala, sebagai tempat kembali kepada mereka. Neraka itu adalah tempat kembali kepada orang yang melampau tadi. Melampau ni maksudnya apa Tuhan dah letak Quran, dah bagi Quran, dah bagi hadis masih tak mau ikut. Bahkan bukan setakat tak mau ikut, menentang lagi. Ha. Pasal apa? Orang ni suka menentang agama, menentang Islam, menentang Allah. Tuhan sebut di dalam surah al alaq. Tuhan kata apa? Kan surah alaq tu makna apa nama yang mula dengan Ikhraq bismi rabbi kalladhi khalaq khalaqal insana min alaq tu. Tuhan kata apa? Innal insana layatara. Sesungguhnya manusia ni dia suka melampau. Tara maksudnya melampau. Pasal apa manusia ni suka melampau. Melawan Tuhan ni melampau lah. Tak mau laksana hukum Allah, hukum hudud. Okey, that's fine. Hang setakat berdosa besar. Sebab tak ikut arahan Allah. Tetapi bila dah menentang hukum Allah, cabar hukum Allah bawa ke mahkamah. Kalau bawa hukum Tuhan ini, hukum hudud ini, I sue you. Aku akan saman hang. Aku saman negeri tu. Kalau nak buat hukum Allah Ta'ala. Ini melampau melampau ar-ra'ah ustaghna kalla innal insana layataka Tuhan kata sesungguhnya manusia ini dia suka melampau pasal apa manusia ni suka melampau tuan-tuan ar-ra'ah ustaghna sebab dia rasa hebat dah nampak tak macam namrud lah macam firaun lah oh Layat tara melampau kita tak mau tak bersetuju dengan apa Tuhan kata kita jadi fasik. Kita tak buat apa Tuhan buat, apa Tuhan suruh. Kita tak nak semayang, puasa, tak nak zakat, tak nak pakai tudung dan sebagainya. Kita setakat jadi fasik berdosa besar. Tapi bila kita dah satu peringkat yang lagi satu. Bukan setakat tak mau buat arahan Allah, menentang hukum Allah menentang ayat-ayat Allah yang yang suruh kita pakai tudung ni kenapa eh mak saya dah umur 70 tak pernah pernah pakai tudung tapi tak pernah kena rogol pun wah yang ni melampau dia buat satu analogi yang macam tu satu misalan macam tu la <laughs> ilaha illallah tentu tahu atau tidak ada manusia jadi macam ini. kata mak saya umur 70 dia tak pernah pakai tudung pun Eh ustaz ustaz ni suruh kita pakai tudung pakai tudung. Mak saya 70 tak pernah pakai tudung. Tak pernah kena rogol. Sibuklah ustaz ni. Tampak. Kita bukan masalah siapa kena rogol siapa kena tidak. Kita masalahnya itu arahan Allah. Taatlah. Orang yang beriman sikap dia sami'na wa Dengar taat betul. Tapi kalau hang jadi satu manusia yang sami'na wa asayna. Dengar lawan. Dengar bantah. Dengar kondem. Dengar serang. Dengar cabar. Itu menjadi manusia yang munafik. Inilah golongan monafik eh. Yang rasa benci dengan ayat-ayat Allah. Tapi kata mereka ni munafik, mereka marah. Kalau mereka kata, kalau kita kata mereka ni kapiak, mereka marah. Eh, saya Islam tau. Jangan duk kata saya macam tu. Ah. Ha tapi hatinya penuh benci dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Macam tadi kita sebutlah. siapa yang Allah Subhanahu wa taala nak jadikan dia sesat? Allah taala jadikan hatinya jada ya ja'al sadrahu dayyikan haraja Allah taala akan jadikan hatinya sentiasa sempit dengan Islam, sentiasa sesak dengan Islam. Bila sebut tentang Islam ni rasa tak nak menapeh susah nak bernafas ha, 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 ha. jadi meluat jadi benci ka annama yas'aduh seperti mana seolah-olah dia sedang menaiki langit yang tak ada oksigen bila sampai lapisan uh, lepeh daripada lapisan atmosfera kita dah tak ada oksigen jadi bila kita naik ke sana tu tanpa ada alat bantuan oksigen tu kita sesak ha, ha. macam itulah orang yang Allah Taala jadikan dia sesat bila dia nampak Islam saja dia jadi kepanasan. Nampak saja hukum Allah, dengar aja benda-benda agama ni, dia jadi kepanasan. Tuan-tuan, syukurlah tuan-tuan kalau kita tak jadi manusia yang macam macam itu. Allahu a'lam. Muslimin dan muslimat dan rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Jadi kena jangan kita jadi manusia yang tarin, jadi manusia yang melampau. Litarina ma'aba. Neraka itu Tuhan kata adalah khusus untuk orang yang melampau-lampau. Seperti mana di dalam surah Al-Alaq tadi. Kalla ha, innal insana Sesungguhnya manusia ni suka melampau. Ha? Ar-ra'ahu Pasal apa? Dah rasa diri hebat sangat, kaya sangat, berkuasa sangat, power sangat. Dia dah jadi macam Fir'aun lah dengan Namrud. Firaun ni melampau tuan-tuan sampai dia mengaku diri dia Tuhan. Sampai dia mengaku dirinya Tuhan. Dia punya kerajaan bila perang tak pernah kalah. Dan dia pula Firaun ni hidup lama. Tak pernah ada sakit apa, -apa pun. Gaut pun tak pernah kena. Sebab itu dia rasa diri dia Tuhan. Sama juga dengan Namrud. Namrud tak pernah perang. Sorry, tak pernah kalah dalam medan peperangan. Kerajaan dia bila menang, bila perang menang. Bila perang menang, bila perang menang. Sebab itu dia melampau sampai ke satu tahap dia cabar Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Kalau Allah tu kalau Tuhan tu hebat sangat, jom turun ke bawah main perang dengan aku. Apa ada? Kalau kerajaan Tuhan kamu tu hebat sangat, dia kata pada Nabi Ibrahim Bawa kerajaan dia ni, bala tenteranya ni turun ke buka bumi. Jom perang dengan tentera aku. Melampau tak? Melampau. Bila dah sampai mencabar Tuhan. Akhirnya Allah Ta'ala sahut cabaran namrud. Allah Ta'ala hantar sekok nyamuk aja, Sekok nyamuk tu aja Masuk ke telinga dia. Duduk dalam kepala otak dia berapa malam. Akhirnya namrud tak boleh nak tidur-tidur malam. Akhirnya mati bengong lagi tu. Akhirnya mati bengong tu. Mati macam tu aja tuan-tuan. Allah Ta'ala hantar makhluknya yang sangat halus. Sama macam kita lah. Jangan sombong. Kan? Allah Ta'ala hantar COVID-19. Lagi halus daripada nyamuk. Sampailah Allah Ta'ala tak bagi. Saintis perubatan tak dapat jumpa dia punya ubat. Cuma dapat jumpa kaedah-kaedah pencegahan. <tuh> Dulu ada satu orang bekas timbalan kesihatan. Timbalan Menteri Kesihatan. Kan? Dia kata apa? COVID-19 ni tak ada ubat sampai lah. Yang boleh hanya cara pencegahan. Jadi pencegahan yang paling bagus sekali untuk halang virus COVID-19 ni adalah kita rakyat Malaysia oh, selain daripada kena pakai face mask tu lepas tu kena apa nama buat penjarakan sosial apa semua kita sentiasa kena basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, basuh macam-macam. sentiasa kena cuci muka, cuci tangan, cuci kaki. Saya nak tanya tuan-tuan, agama apakah yang mengajar umat dia agar sentiasa basuh muka, tangan dan kaki? Agama apa? Agama Islam. Carilah dalam agama Kristian tak jumpa. Carilah dalam agama Hindu tak jumpa. Carilah dalam agama Yahudi tak jumpa. Nasrani tak jumpa. Semua dalam Bible pun tak jumpa. Taurat pun tak jumpa. Kita jumpa dalam Quran. Suratul Ma'idah ayat 6. Faida kum tum ilah solat fausilu hakum apabila kamu nak tunaikan solat fausilu wujud hakum hendaklah kamu basuh muka kamu wa aidiyakum ilal marafik dan kemudian kedua-dua tangan kamu sampailah ke siku. Famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal Ka'bah. Kemudian sapulah kepala kamu wa arjulakum ilal Ka'bah dan kaki kamu sehinggalah buku lalih. Allahu akbar. Cantik. Ini bermakna Islam telah mendahului sains. Islam telah mendahului perubatan. Islam telah mendahului teknologi yang dok ada hari ini. Hari ini setelah Quran turun 1400 tahun dulu, hari ini orang baru nampak cara-cara pencegah walhal Quran dah lama Tuan muslimin dan muslimat dan rahmati Allah sekalian. Sebab tu kita jangan jadi manusia yang parah. Jadi manusia yang sangat melampau kepada Allah Taala tak boleh daya ketentuan kita tak boleh upaya kena nak lawan Tuhan Allah Taala suruh kita lawan COVID-19 pun tak terdaya <tid> tak terdaya sedangkan COVID tu kata saintis dia punya size dia very very micro kosong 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 berapa kali kosong lapan kali kosong point something point perpuluhan nombor sikit-sikit. Sekian, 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 sekian bermakna very micro satu kuman satu satu makhluk Allah yang mikronisme mikroorganisma yang sangat kecil kalau kita hebat sangat jom kita gunakan segala peralatan tentera kita untuk lawan COVID-19 Amerika Syarikat sendiri pun terduduk dia jatuh dia ekonomi dia merudum jatuh sedangkan dia ada nuklear kenapa tak guna nuklear untuk lawan COVID-19 China pun ada nuklear kenapa tak guna nuklear hang tu untuk lawan Covid-19 begitu juga dengan Itali begitu juga dengan Perancis dengan Jerman hampir semua 150 negara yang terlibat ataupun yang kena kemelut pandemik Covid-19 semua tak boleh buat apa tak boleh buat upaya. Akhirnya berkorong dalam rumah berapa hari dalam musim PKP. Tak boleh itu, tak boleh ini. Ekonomi jatuh, segala apa kerja kita jatuh. Tak boleh makan. Akhirnya tuan-tuan, bagaimana Allah Ta'ala buat kita? Nampak tak? Selimina muslimat dan rahmati Allah sekalian. Jadi janganlah jadi manusia yang tarik, yang melampau. Sebab Tuhan kata, Hmm? Inna jahannam makanat mirsada. Sesungguhnya neraka jahannam itu Tuhan dah sediakan. Litari na Kepada mereka yang suka melampaui batas. Ma'abah. Disediakan tempat mereka. Hmm? Labisina fiha ahqabah. Allah subhanahu wa ta'ala kata lagi apa dia? Mereka tinggal di dalamnya berkurun-kurun lama. Kalau orang yang tak beriman, orang kafiyah khalidina fiha abadah kekal selama-lama. Tapi kalau dia Islam, tapi dia munafik. Kalau dia Islam, dia fasik. Kalau dia Islam, dia ni adalah uh, dia bersubahat dengan apa nama dosa maksiat. Jadi Allah Taala akan masukkan dia ke dalam neraka dulu, kemudian bila dah bersih segala dosa kena bakar dengan neraka, kemudian barulah masuk ke dalam syurga. Ya golongan-golongan yang dah pernah terima azab neraka jahanam Allah taala kemudian Allah taala invite dia masuk ke dalam syurga golongan ini dipanggil al-jahanamiyyin al-jahanamiyyin maksudnya orang yang pernah menerima azab neraka Allah Subhanahu wa taala nampak muslimin dan nah muslimat sebab ada tiga golongan yang masuk syurga ni yang golongan yang pertama yang masuk syurga bi ghairi hisa beguairi hisab masuknya dia masuk syurga without any interview dia masuk syurga Allah Taala free of charge kalau orang Arab kata duhulul jannah majjanat masuk syurga Allah percuma ada yang masuk syurga Allah Taala kena hisap dulu ha, kena melalui proses-proses dulu kena hisap dulu kena timbang dulu dekat mizan ha, lepas tu kena apa nama kena kena melalui titian siratal mustaqim dulu dan sebagainya barulah dapat syurga Allah. Ada orang pula masuk syurga Allah, dia kena masuk neraka dulu. Kemudian dah bersih, dia punya dosa, barulah masuk ke dalam syurga Allah. Ha, golongan ni lah yang digelak oleh agama sebagai Al-Jahnamiyin. Ha, golongan yang pernah merasa azab neraka jahannam Allah SWT. Baik, seterusnya yang 24, Allah Taala kata apa? La yazuquna fiha bardan wala sharaba dalam neraka tu sepanjang duduk dalam neraka tu la yazuquna fiha bardan tidak ada rasa sejuk langsung wala sharaba dan tidak ada minuman langsung untuk depa maksudnya sentiasa dalam kepanasan kehangatan terbakar sana terbakar sini Berapa ribu tahun, berapa ratus tahun, berapa puluh tahun mereka duduk dalam neraka. Selagi mana dosa mereka tu tak dibersihkan lagi. Selagi itulah mereka ni berada dalam keadaan neraka. Yang mana Tuhan kata, La yazuku nafiha barudah. Tidak ada yang mereka rasa. Tidak adalah. Tidak. Bagi mereka ini Allah Ta'ala kata apa. Mereka tak rasa apa. Melainkan hari-hari mereka rasa kepanasan la yazuquna fiha barda tidak merasa langsung kesejukan wala syaraba dan tidak ada langsung minuman untuk depa illa wa ghasaka kecuali Allah Subhanahu wa taala bagi minuman apa kecuali keadaan depa nanti apa di dalam neraka hamima sentiasa kepanasan wa ghasaka dan minuman yang paling layak untuk ahli neraka ghasaka iaitu Minuman ayak badan manusia Tentuan, uh, dia panggil ayak Kan macam kalau sekiranya kita bakar ikan Kita bakar ayam Kan dia punya ayak Ayak ikan tu kan meleleh-leleh Menitik-nitik jatuh ke bawah Tu ayak apa tu kak? Itu ayak lemak ikan tu Begitulah nanti Minuman yang paling layak Untuk dirasa oleh ahli neraka Itulah minumannya Ayat tubuh badan manusia yang kena bakar tu. Ya Rabbana muslimina muslimat an rahmati Allah sekalian. Hmm, jazaa'u wifaqa. Tuhan kata itulah balasan yang paling elok untuk depa, paling sesuai. Pasal apa? Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sebab sepanjang depa hidup langsung tak teringin nak kembali kepada agama Allah. Langsung tak nak taubat kepada Allah lainlah kalau sekiranya sebelum dia meninggal dia sat dia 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 dan bertaubat pada Allah. Dulu dia lawan Islam, dia lawan hukum-hukum Islam kadang sebagainya. Akhirnya 2 dua tiga tahun sebelum dia meninggal, sebelum dia mati, dia dan bertaubat kepada Allah, dia munajat kepada Allah, dia serah diri kepada Allah Taala, dia pi Makkah, dia pi buat haji kemudian dia taubat sungguh. Alhamdulillah. Ini tidak sampai hujung nyawa dia langsung tak bertaubat. Hmm ni yang dikatakan tadi innahum kanu la yarjunah hisaba. Langsung dia ni Tuhan kata apa? Kerana sesungguhnya mereka dahulu tidak menaruh ingat terhadap hari hitungan amal. Maksudnya tak ingat langsung bahawa akhirat besok depa kena kena azab neraka ah ni. Baik, seterusnya wakazzabu bi ayatina kizaba. Yang kedua nya kenapa kerana mereka ni suka membohongi ayat-ayat kami. Suka mendustakan ayat kami. Tak percaya kepada ayat Allah. Tak percaya kepada Allah dan Rasul. Ini untuk orang kafir. Untuk orang Islam pula, mereka, bukan, mereka percaya kepada Allah dan Rasul. Tetapi tak menerima pula perintah Allah dan Rasul. Menentang pula ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Nabi SAW. Sanggup mereka kata, Bang, Nabi Muhammad ni pun manusia. Dia boleh jadi macam kita. Dia manusia juga. Ada salah dan silah. Lagu kita juga. Jadi Nabi Muhammad ni bukan semuanya betul pun. Bukan semua benda boleh ikut dia pun. Pula. Kan? Kenalah. Kalau orang macam ni memang nak kenal. Baik. Musliminah muslimat. Anda rahmati Allah. Wa kulla syai'in ahsainahu kitabah. Dan tiap-tiap sesuatu daripada bawaan hidupnya telah kami hitung secara betul. Ha. Tuhan dah tulis dah apa azab yang mereka akan kena. sebab tu tuan-tuan, bahaya. Ada orang bila dia buat dosa, tiba-tiba tak kena azab apa-apa. Tak kena balasan apa-apa di dunia. Dia rasa makin lama, makin hebat, makin sama. Oh, dia siap provok kita. Ampah pergi masjid hari-hari, semayang tukang terbalik, apa dapat? Aku ni tak payah semayang macam apa. Hujung minggu pi kasino. Hujung minggu pi berjudi. Ada duit pi cari pompai. Tengok bisnes aku makin kaya, makin mewah. Tak ada penyakit apa-apa. Yang hang ni pi surau, pi masjid, pi kuliah dengan ustaz tu ceramah. Hmm, tengok tu dengan kaki gaut bila berjalan tempang sana tempang sini, kena kencing manis, darah tinggi, sakit jantung, Operate mata lah apa. Macam-macam sakit. Walhal sepatutnya orang macam hang ni. Tuhan tak bagi sakit pun. Yang sepatutnya jadi sakit tu adalah kami. Kami yang tak semayang, tak puasa ni. Oh, dia pergelah. Ketahuilah tuan-tuan. Itulah yang dipanggil istidraj. Apa tanda-tanda istidraj? Istidraj ni, yang pertama, apabila seseorang itu, istidraj ni adalah khusus untuk orang kafir ataupun untuk orang fasik. Satu kelebihan luar biasa. Nah, contohnya satu orang kaki maksiat. Maksudnya bukan kelebihan luar biasa lah. Dia makin makin dia berdosa, makin dia kaya, makin dia berdosa, makin dia buat maksiat, makin kaya, makin kaya, makin sihat pula. Makin berkuasa lagi pula. Itulah tanda-tanda Allah Taala dah bagi ujian istidraj kepada dia. Bukan bermakna Allah reda terhadap perbuatan mereka. Tetapi Allah Ta'ala sengaja bagi mereka berdosa banyak-banyak. Sebab Allah Ta'ala dah longgokkan azab yang pedih di neraka besok. Bagi kita, orang yang beriman, tiba-tiba kena penyakit itu, kena penyakit ini. Ingat, itu bukan petanda Tuhan zalim kita. Itu petanda Allah Ta'ala nak luruh dosa-dosa lama. Ingat ya. Selalunya ujian Allah Ta'ala akan datang kepada kita setelah kita berubah jadi baik. Ha. Betul? Betul Ustaz? Masa saya samseng, saya gangster, saya pukul orang, saya jahat dulu. Saya happy hidup saya. Tapi bila saya dah berubah jadi baik ni Ustaz, sakit macam-macam. Kena isteri sakit, anak sakit. Isteri tak sakit, isteri menyakitkan hati. <laughs> anak tak sakit, anak menyakitkan hati. Macam-macam musibah Ustaz. Ha, macam penceramah daripada apa nama Singapura. Ha, ni ada orang Singapura sini. Siapa abang abang Fadil tu yang yang tato sebelah tu kan. Ha, keluar dalam sahabat dulu. Dalam tempoh satu bulan dia accident dua kali. Nampak? Kereta dia yang aksiden hari tu, dia nak pergi ceramah. Tiba-tiba aksiden. Tak dan nak repair lagi, dia pergi dapat dia dapat satu jemputan ceramah pula di Melaka. Aksiden pula tu. Dia pakai pula kereta kawan. Kereta yang dia kereta dia tak siap lagi repair. Dia pergi pinjam kereta kawan. Aksiden lagi. Dua kali aksiden. Dia kata, Ish, Ya Allah. Masa aku jahat, aku samsing dulu. Aku happy je. Tak ada kena itu, tak ada kena ini. Tapi bila dah berubah, jadi elok, jadi baik. Macam-macam kena. Memang lumrah. Selalu kifarat dosa akan berlaku setelah kita jadi baik jadi elok. Kifarat dosa ni maksudnya penghapusan dosa. Jadi terima sahajalah ujian-ujian Allah itu tanda Tuhan nak hapuskan dosa lama kita. Alah, kita baru jadi baik 2 3 tahun. Jahat kita 20 tahun 30 tahun. Kita jadi elok, buku kita cantiklah ni baru 5 tahun. Tetapi perangai hodoh kita ada 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun dan sebagainya. Maka Tuhan nak habiskan dosa-dosa lama kita tu dengan cara kifarat dosa. Supaya kalau kita mati nanti, kita bersih pahala. Eh, kita bersih dosa-dosa kita. Mati dalam keadaan radiyatan mardiyah. Mati dalam keadaan Allah Ta'ala redha kita. Baik. Allah Ta'ala. Baik, seterusnya. Fadhuku falan nazidakum illa azabah. Tuhan kata lagi, Fadhuku rasalah azab aku. Falan nazidakum dan di dalam neraka ini tidak ada apa yang kami tambah illa azabah kecuali makin hari makin diazab oleh Allah makin hari makin azab makin hari makin azab ah, ini yang dikelakkan sebagai yaumut tamah tadi tu hari yang penuh dengan azab Allah taala uh, kita tuan-tuan hari-hari hari ini kita makan hari ini kita ada berita gembira ni besok kita buat benda lain pula hari ketiga kita Oh, hari-hari kita ada cerita yang berbeza-beza berlainan. Ah, ha, macam tadi kita makan roti canai, besok kita makan nasi lemak, uh, lusa pula kita makan kuih lain ke apa semua. Tetapi orang yang ahli neraka ni hari-hari tu je azab yang dia dapat. Falan nazidakum illa azaba. rasakan. Allah Taala kata. Rasakan oleh kamu azab kami ni. Balan nazidakum illa azabah. Dan tidak ada benda yang boleh. Tidak ada benda hari-hari yang kamu akan jumpa. Illa azabah. Kecuali azab Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Tuan-tuan, takutlah kita dengan ayat Allah. Takutlah kita dengan azab Allah. Dengan neraka Allah dan dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Saya minta ampun, saya minta maaf kalau terkasar bahasa ya, yang baik datang daripada Allah, tak baik itu diri saya. Sekali lagi saya sebut tujuan saya berkuliah online bukan nak kenen kepada siapa-siapa, sindiak kepada siapa-siapa, perli siapa-siapa, serang siapa-siapa, tibai siapa-siapa. Kalau itu niat saya saya tak boleh pahala. Saya nak pahala, saya nak juga dapat pahala tu di akhirat kelak. Niat saya adalah nak terbiah. Kalau apa yang saya kata ini kena kepada siapa-siapa. Anggaplah Allah Ta'ala hantar saya untuk tarbiyah tuan-tuan. Sebenarnya saya pun tak ada idea. Sebelum saya online tadi, saya pun tak tahu apa saya nak cakap depan tuan-tuan. Tapi bila saya start saja, Assalamualaikum, tiba-tiba idea datang meneru macam-macam. Ilham tu datang daripada Allah. Maksudnya, ini kerja Allah. Allah Ta'ala campakkan ke dada saya untuk cakap apa yang Tuhan suruh cakap. Jadi kalau terkena kepada mana-mana pihak, itu bukan tujuan saya pun. Tujuan saya nak terbiah. Anggaplah itu petanda Tuhan nak jadikan kita ni baik. Allah Ta'ala hantar sambadi satu orang untuk terbiah kita. Sebab Nabi kata apa tadi? Mayuridillah yu, wa mayuridillahu ma bihi khairan yufakihu Siapa yang Allah Taala nak jadikan dia elok jadi baik yufaqi hudin Allah Taala akan bagi dia kefahaman tentang agama. Ataupun siapa yang Allah Taala nak jadikan dia elok jadi baik dapat hidayah yashrah sadrahu lil Islam. Allah Taala akan buka pintu hati dia untuk terima Islam, untuk terima nasihat-nasihat agama. Jadi syukurlah tuan-tuan kalau sekiranya tuan-tuan hari-hari Allah Taala datangkan orang yang boleh tarbiah tuan-tuan supaya hidup kita berpandu dengan panduan yang betul di sisi Allah taala dan rasulnya. Saya minta ampun, saya minta maaf. Saya doakan kebahagiaan, Rahmah, maghfirah, sakinah dan juga saadah kepada tuan-tuan semua di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi saya mohon ampun, saya minta maaf kalau terkasar bahasa. Bagi siapa-siapa yang baru masuk ataupun baru saja mengikuti kuliah online saya, sebenarnya koleksi kuliah saya ni dah banyak dah, dah lama dah. Tuan-tuan boleh tengok dalam Facebook saya Syahrizal Zainuddin Tuan-tuan tolong uh, uh, friend request saya InsyaAllah saya akan uh, terima Tuan-tuan punya friend request Tuan-tuan boleh tengok sepanjang Kuliah online kita berjalan Koleksi-koleksi kuliah online kita Yang sebelum ini Ataupun tuan-tuan boleh masuk ke dalam YouTube saya Ustaz Syahrizal Zainuddin Di sana ada koleksi kuliah-kuliah saya Di masjid dan di surau Tolong subscribe sekali, langgan sekali supaya tuan-tuan boleh jadi uh, boleh ikuti koleksi kuliah-kuliah saya yang lain. Muslimina muslimat dan rahmati Allah sekalian. Wallahu alam tanmu majlis dengan tasbih kafarah dan surah Subhanallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا في التعويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اشْتِنَابًا اللهم ارحمنا إن كنا عاصين وارحمنا إن كنا غافلين وارحمنا إن كنا مذنبين وارحمنا إن كنا منافقين وارحمنا يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته